satu agenda, kombinasi kehakiman intelektual berkarisma, kita masa setia di hatinya. Seterusnya, hadirin hadirat, penjana wasatia umat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi mencapai aspirasi Islami, maka bila kita dengar syarahan yang bertajuk Sunnah Dihayati Masyarakat Berkualiti. Sunnah dapat ditakutkan sebagai setiap perkara yang datang daripada Rasulullah SAW, perkataan, perbuatan, maupun penetapan. Manakala masyarakat yang berkualiti pula dapat ditakutkan sebagai masyarakat yang cermela, aspek jasmani maupun rohani. Apakah ciri-ciri masyarakat yang menghayati sunnah Rasulullah? Maka ayolah kita dengari syarahan yang bertajuk Sunnah Dihayati Masyarakat Kualiti. Merungkai persoalan ini bersama-sama berdasarkan 3 misi. Ini dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Wacana fikrah yang pertama, masyarakat yang menghayati sunnah Rasulullah ialah masyarakat yang sentiasa mementingkan ilmu agama. Menurut Profesor Zainatul Al-Atas, cendekiawan Islam kontemporari, dalam kitabnya yang berjudul Rakanan Rumahiyat, bahawa cara terbaik bagi memantapkan akidah dalam aspek berpegang kepada sunnah Rasulullah ialah dengan berilmu. Dan sebaik-baik ilmu ialah ilmu tauhid, iaitu ilmu Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yastamisufi ilman, sallahu lahu tariqan ila jannah." Maksudnya, barang siapa yang menempuh satu jalan untuk berilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan ke syurga. Hadis Muslim. Hadirin dan hadirat, kita soroti kisah tokoh ilmu tauhid Abu Musa Asy'ari yang sanggup meninggalkan kampung halamannya semata-mata untuk menuntut ilmu tauhid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya dia kembali ke kota Yaman menyampaikan dakwah. Subhanallah, di kesungguhannya dalam menuntut ilmu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melantik beliau seorang pemimpin di Yaman. Dapat lihat bagaimana pilihan pilih yang merupakan seorang mu'alaf yang kini menjadi pendakwah yang paling berpengaruh di dunia. Contohilah kesemuhan pilihan pilih dalam menuntut ilmu suludin di Madinah. Akhirnya, beliau berjaya membina satu online universiti untuk menyampaikan dakwah secara percuma kepada masyarakat. Maka isyarat di sini bahawa masyarakat yang mengaiti sunnah Rasulullah dan masyarakat yang sentiasa mementingkan agama. Akhir dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, wacana fikrah yang kedua, fokus masyarakat yang mengaiti sunnah Rasulullah dan masyarakat yang mempunyai semangat jihad yang tinggi. Profesor Ulama Indonesia Buya Hamka katakan dalam kitabnya berjudul Tafsir Azhar bahawa jihad bermaksud bersungguh-sungguh dalam memperjuangkan dan mempertahankan agama Allah. Kira barang siapa yang berjihad, maka dia telah beriman kepada Allah dan Rasulnya. Allah telah berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat 15, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Ya ayyuhalladzina amanu billahi wa rasulihi thumma la yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Maksudnya, dan mereka yang beriman itu hanyalah mereka yang tidak ragu-ragu dan mereka perjuangkan harta dan jiwa mereka di jalan Allah. Jadi, lihatlah bagaimana keutuhan dan kegentalan iman kepada insan peneguran yang sungguh. Namun, janji Allah itu benar. 1,000 malaikat dihantar, lemah badan bergegar, membuktikan pada Islam gagah bersibar. Subhanallah, inilah bukti kesungguhan dan kegentalan iman tetap badar yang berkobar. Malangnya di kerapuan tunjang akidah, jiwa umat dirobek rakus oleh ajaran sesat.
seperti ajaran Ayah Bin, Tuan Harun, Syiah dan Islam Jamaah. Hadirin, menurut Mahkamah Syariah dan Jabatan Pendaftaran Negara, 48% permohonan mukar agama telah diluluskan sepanjang 10 tahun ini. Oleh itu, hadirin, ayolah kita sama-sama mengatasi masalah ini dengan sentiasa berjihad di jalan Allah. Ia di sini bahawa masyarakat yang menghayati sunnah Rasulullah dan masyarakat yang sentiasa berjihad dengan Allah. Cara fikrah yang ketiga, fokus masyarakat yang menghayati sunnah Rasulullah dan masyarakat yang sentiasa beramal saleh. Menurut ulama, Profesor Syed Al-Qadi telah menyatakan dalam kitabnya yang berjudul Johar Tauhid bahawa amalan soleh merupakan puncak akidah bagi mencapai kemenangan iman. Hadirin, Allah telah berfirman dalam surah Imran ayat 148. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husni thawabil akhirah. Allah yuhibbul muhsinin. Maksudnya, Allah akan memberi pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan. Mari kita imbau kembali kisah pemimpin kaum muslimin Imam Hasan Al-Banna yang telah termaktub dalam sejarah Islam lantaran mempertahankan agama Allah. Tentera yang pimpinnya ditangkap dan diseksa oleh golongan kufar. Namun, beliau tetap beramal soleh dan sentiasa mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Hari ini, kita dapat lihat kehebatan seorang pemuda, Nurman Alihan, yang telah mengamal sunnah Rasulullah SAW dan sentiasa beramal soleh. Hari ini, beliau telah berjaya menulis nukilan dapat Islam, iaitu seperti ucapan ilahi dan yuhad. Subhanallah, maka izharlah bahawa masyarakat yang berkualiti dapat membentuk masyarakat yang menghayati sunnah Rasulullah dan masyarakat yang mementingkan ilmu agama dan sentiasa beramal saleh sekaligus masyarakat yang berjihad. Allah. Sekian sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.